Hai murid-murid, Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu harap semua murid-murid dalam keadaan sihat sejahtera. Walau di mana sekalipun kita berada, kesihatan amatlah penting. Baiklah, izinkan cikgu perkenalkan diri cikgu dahulu. Nama cikgu Muhammad Afham, tetapi murid-murid boleh kenal cikgu sebagai Cikgu Am saja. Lebih sempoi kan? Terbaik. Dalam segmen kali ini, cikgu ingin menerangkan tentang satu tajuk yang sangat menarik, iaitu tajuk tumbuhan. Ya, murid-murid, tumbuhan. Cuba murid-murid lihat di sekeliling, terdapat pelbagai jenis tumbuh-tumbuhan yang hidup di atas muka bumi ini. Tahukah murid-murid, tumbuhan juga merupakan satu hidupan di mana tumbuhan boleh bernafas. Tumbuhan boleh membiak dan tumbuhan boleh membesar seperti kita manusia. Walaupun tumbuhan tidak boleh bergerak, tetapi tumbuhan memberi pelbagai kebaikan dan kepentingan pada kita manusia dan haiwan. Cuba murid-murid semua fikir, tanpa tumbuhan di atas muka bumi ini, adakah kita semua dapat hidup? Murid-murid, pada segmen kali ini, cikgu ingin menjelaskan kepada murid-murid objektif pembelajaran kita yang harus murid-murid kuasai. Pertama, mengetahui kepentingan tumbuhan kepada manusia dan haiwan. Kedua, mengetahui keperluan asas untuk biji benih bercambah. Bercambah? Apa itu bercambah? Nanti cikgu akan jelaskan kepada murid-murid apa maksud bercambah. Ketiga, merekod perubahan percambahan biji benih. Dalam merekod perubahan percambahan, murid-murid harus mengenal pasti perubahan biji benih semasa percambahan. Dan yang terakhir ialah menyusun peringkat-peringkat tumbesaran tumbuhan. Tumbuhan juga merupakan satu hidupan yang tersangat penting kepada haiwan dan juga manusia. Pelbagai kepentingan tumbuhan yang cikgu akan jelaskan kepada murid-murid. Antara kepentingan tumbuhan kepada manusia dan haiwan ialah memastikan suhu persekitaran sejuk. Hidupan seperti haiwan dan manusia memerlukan suhu yang sesuai untuk mereka hidup di atas muka bumi ini. Sekiranya suhu yang terlalu panas dan terlalu sejuk, haiwan dan manusia tidak boleh hidup dengan selesa. Oleh itu, tumbuhan dapat memastikan suhu persekitaran sesuai untuk kehidupan. Kepentingan yang kedua ialah tumbuhan membekalkan sumber udara kepada haiwan dan manusia. Udara yang cikgu maksudkan di sini ialah gas oksigen. Gas oksigen. Mungkin murid-murid masih belum mengetahui apa itu gas oksigen kan? Untuk pengetahuan murid-murid semua, haiwan dan manusia memerlukan gas oksigen untuk mereka bernafas. Gas oksigen dihasilkan daripada tumbuh-tumbuhan yang berwarna hijau. Jadi, murid-murid nampak tak betapa pentingnya tumbuhan kepada haiwan dan manusia? Seterusnya, kita lihat kepentingan yang ketiga. Tumbuhan juga membekalkan sumber makanan kepada haiwan dan manusia.
Macam mana tu, bukan ke mama atau ayah beli makanan dekat kedai ke? Tidak. Baiklah, cikgu ingin tanya kepada murid-murid. Makanan yang murid-murid makan setiap hari diperolehi daripada mana? Sebagai contoh, buah-buahan, sayur-sayuran ataupun nasi. Cuba murid-murid lihat, semua sumber makanan ini berasal daripada tumbuh-tumbuhan kan? Ha, oleh itu, tumbuhan menghasilkan sumber makanan kepada manusia dan juga haiwan di luar sana untuk membekalkan tenaga kepada kita. Hebat kan? Terbaik. Selain daripada menyejukkan suhu persekitaran, sumber udara, sumber makanan, tumbuhan juga memberikan habitat untuk haiwan-haiwan tinggal. Maksud habitat di sini ialah tempat tinggal bagi haiwan-haiwan liar yang tinggal di luar sana. Seperti kita manusia mempunyai tempat tinggal juga kan? Begitu juga haiwan. Haiwan memerlukan tumbuh-tumbuhan untuk dijadikan sebagai tempat tinggal mereka, untuk mereka berteduh daripada hujan dan panas. Jadi, tumbuh-tumbuhan amatlah memberi kepentingan kepada haiwan di luar sana. Kepentingan yang terakhir ialah sebagai sumber ubat-ubatan. Untuk pengetahuan murid-murid, pada zaman dahulu sebelum adanya hospital, klinik dan ubat-ubatan, manusia zaman dahulu menggunakan sesetengah tumbuhan untuk merawat penyakit atau luka. Ini kerana sesetengah tumbuhan mempunyai keistimewaan yang tersendiri untuk merawat penyakit atau luka itu tadi. Sebagai contoh, cikgu berikan ialah daun kapal terbang. Daun pun boleh jadi kapal terbang? Tidak. Daun ini dipanggil daun kapal terbang kerana bentuk daun ini seperti kapal terbang, bukan kerana daun ini boleh terbang ya. Pada zaman dahulu, daun ini amatlah penting kepada manusia untuk merawat segala jenis luka atau kesan daripada gigitan serangga. Selain daripada itu, air kelapa juga digunakan sebagai ubat untuk merawat penyakit kencing manis dan keracunan makanan. Sehingga sekarang, manusia masih lagi menggunakan air kelapa untuk merawat pelbagai lagi jenis penyakit yang dihidapi. Murid-murid, lihatlah kepentingan tumbuhan kepada manusia dan juga haiwan amat berguna kan? Jadi kita sebagai manusia haruslah bersyukur dan sentiasa menghargai tumbuhan di atas muka bumi ini. Baiklah, sekarang jom sama-sama kita lihat bagaimana proses pembesaran tumbuh-tumbuhan bermula daripada biji benih. Dalam klip video ini, cikgu akan menerangkan terlebih dahulu bagaimana proses percambahan sesuatu biji benih. Sesuatu tumbuhan bermula daripada biji benih yang diletakkan di dalam tanah. Proses ini dinamakan sebagai proses percambahan. Biji benih yang diletakkan di dalam tanah akan mula tumbuh atau membesar apabila mempunyai tiga faktor. Pertama, kehadiran air. Kedua, udara.
Dan yang ketiga, suhu yang sesuai. Biji benih akan mengeluarkan akar terlebih dahulu untuk mencari sumber air. Kemudian, biji benih ini akan tumbuh dan membesar sehingga mengeluarkan daun untuk proses tumbesaran. Apa kata kita perhatikan klip video ini untuk penjelasan yang lebih lanjut. Ha, macam mana murid-murid? Menarik kan? Terbaik. Begitulah proses percambahan biji benih yang berlaku bagi sesuatu tumbuhan. Oleh itu, murid-murid haruslah ingat keperluan asas biji benih untuk bercambah ialah udara, air dan suhu yang sesuai. Ketiga-tiga keperluan asas ini hanya digunakan untuk proses percambahan sahaja, iaitu bermula daripada biji benih sehingga terjadinya daun tumbuhan. Selesai sudah tentang proses percambahan biji benih. Cikgu harap murid-murid jelas tentang percambahan biji benih itu tadi ya. Sekarang kita lihat perubahan tumbesaran tumbuh-tumbuhan, atau dengan kata lain ialah tumbuhan ingin membesar. Perubahan tumbuhan mempunyai empat perkara untuk kita lihat. Pertama, bilangan daun. Kedua, ketinggian tumbuhan. Ketiga, saiz daun. Dan yang keempat, lilitan batang. Dapat ingat ya? Setiap tumbuhan pasti akan membesar dari hari ke hari. Setiap kali tumbuhan membesar, bilangan daun akan bertambah dan ketinggian juga pasti akan menjadi semakin tinggi. Tiada tumbuhan membesar menjadi semakin rendah ya. Tiada, murid-murid. Seperti murid-murid semua, setiap kali membesar pasti akan menjadi tinggi kan? Ha, semakin lama tumbesaran tumbuhan, saiz mereka juga akan bertambah besar dan lilitan batang juga bertambah besar. Maksud lilitan batang di sini ialah
saiz ukuran batang tumbuhan itu menjadi semakin melebar ataupun menjadi semakin besar. Perubahan pembesaran tumbuhan berlaku apabila tumbuhan memperolehi cukup keperluan asas. Mari sama-sama kita lihat perubahan pembesaran tumbuhan di sebelah cikgu ini. Cuba murid-murid lihat, bermula daripada biji benih sehinggalah terjadinya daun. Proses ini dinamakan proses percambahan. Tumbuhan akan terus membesar dengan bertambahnya bilangan daun, ketinggian, saiz daun dan lilitan batang bertambah besar. Di sini, cikgu ingin menjelaskan bahawa tumbuhan juga berlaku proses pembesaran. Seperti yang murid-murid lihat, di sini merupakan urutan pembesaran tumbuh-tumbuhan, iaitu pertama, bermula daripada biji benih. Kedua, biji benih bercambah. Ketiga, tumbuhan menjadi anak pokok. Keempat, pokok menghasilkan bunga. Dan yang kelima, pokok menghasilkan buah. Apabila pokok menghasilkan buah, buah tersebut boleh dijadikan sebagai biji benih semula untuk menghasilkan anak pokok yang baru. Begitulah urutan pembesaran tumbuh-tumbuhan di atas muka bumi ini. Macam mana murid-murid? Sangat hebat kan? Terbaik. Tumbuhan merupakan satu benda hidup yang amat penting di atas muka bumi ini. Oleh itu, kita haruslah menanam sikap sayangi tumbuhan kerana tumbuhan juga merupakan salah satu benda hidup selain daripada manusia dan haiwan. Cuba murid-murid lihat. Di tangan cikgu ini terdapat satu anak pokok yang telah cikgu tanam beberapa hari yang lepas untuk cikgu tunjukkan kepada murid-murid. Tumbuhan ini bermula daripada biji benih. Kemudian berlakunya proses percambahan. Pasu yang kedua, kalau murid-murid dapat lihat dekat sini, lah satu biji benih dalam proses percambahan. Jadi begitulah proses percambahan dan pembesaran tumbuh-tumbuhan. Bermula daripada biji benih, bercambah, kemudian akan menghasilkan anak pokok seperti ini. Cuba murid-murid lihat. Semakin tinggi kan? Dan bilangan daun juga semakin bertambah. Ini menunjukkan tumbuh-tumbuhan juga membesar. Menanam pokok ataupun menanam tumbuhan amat menyeronokkan tau. Jadi, pada segmen ini, cikgu akan tunjukkan bagaimana kita hendak menanam pokok atau tumbuhan di dalam pasu ini. Perkara yang harus disediakan ialah biji benih pokok di tangan cikgu ini, pasu yang telah diletakkan tanah dan air. Di tangan cikgu ini terdapat air untuk kita jalankan eksperimen ini. Jom murid-murid lihat bagaimana cikgu jalankan proses menanam biji benih. Cikgu sediakan pasu yang telah dimasukkan tanah di dalamnya seperti ini. Kemudian cikgu ambil satu atau dua biji benih dan diletakkan di atas permukaan tanah ini. Satu, dua, seterusnya cikgu tutup semula biji benih itu dengan menggunakan tangan cikgu. Pastikan jangan terlalu dalam ya. Setelah selesai meletakkan biji benih di dalam tanah, kita ambil sedikit air.
untuk membasahkan tanah di mana biji benih itu ditanam. Okey, selesai murid-murid. Kemudian letakkan pasu ini di kawasan yang terbuka, iaitu di luar rumah. Jangan letakkan pasu di bawah cahaya matahari tau. Murid-murid haruslah ingat, setiap hari murid-murid hendaklah menyiram sedikit sahaja air untuk memastikan tanah sentiasa lembap atau basah. Apa yang cikgu mahu, murid-murid perhatikan setiap hari biji benih ini dalam masa seminggu untuk melihat perubahan biji benih tersebut. Selamat mencuba. Baiklah murid-murid, setiap benda hidup pasti akan berlaku tumbesaran. Seperti murid-murid juga, bermula dari baby sehinggalah sekarang, berlaku proses pembesaran kan? Setiap proses tumbesaran memerlukan keperluan asas untuk membesar. Keperluan asas yang cikgu maksudkan ialah keperluan untuk memberikan sesuatu benda hidup kekal dan membesar. Seperti tumbuhan, terdapat empat keperluan asas untuk tumbesaran. Pertama, tumbuhan memerlukan air. Kedua, tumbuhan memerlukan udara. Ketiga, tumbuhan memerlukan cahaya matahari. Dan yang keempat, tumbuhan memerlukan nutrien. Keempat-empat keperluan asas ini amat diperlukan oleh tumbuhan untuk memastikan tumbuhan tersebut kekal hidup dan membesar. Di sini cikgu ingin menunjukkan dua uji kaji bagi menjelaskan tumbuhan memerlukan keperluan asas untuk tumbesaran mereka. Uji kaji satu ialah tentang cahaya matahari, air dan udara. Cuba murid-murid lihat dalam gambar rajah ini. Terdapat empat pasu yang mempunyai tumbuhan yang sama jenis. Pasu A, tumbuhan memperolehi cahaya matahari dan udara tetapi tidak disiram air. Pemerhatian selepas seminggu menunjukkan tumbuhan tersebut kelihatan layu. Pasu B, tumbuhan memperoleh cahaya matahari, udara dan disiram air. Perhatikan selepas seminggu menunjukkan tumbuhan tersebut kelihatan hidup subur. Seterusnya pasu C, tumbuhan menerima cahaya matahari dan disiram air tetapi ditutup menggunakan plastik agar udara tidak dapat masuk. Pemerhatian selepas seminggu menunjukkan tumbuhan tersebut juga layu. Kemudian pasu D, ditutup menggunakan kotak agar cahaya matahari tidak dapat masuk tetapi tumbuhan tersebut disiram air dan memperoleh udara. Pemerhatian selepas seminggu menunjukkan tumbuhan tersebut juga layu. Oleh itu, murid-murid hendaklah tahu bahawa tumbuhan memerlukan cahaya matahari, air dan udara untuk hidup atau untuk pembesaran. Seterusnya kita lihat uji kaji dua. Uji kaji ini ialah tentang nutrien. Nutrien yang cikgu maksudkan di sini ialah baja. Baja digunakan untuk memberikan nutrien kepada tumbuh-tumbuhan agar mereka dapat hidup dengan baik. Cuba murid-murid lihat. Terdapat dua pasu yang cikgu sediakan. Pasu A diletakkan baja, manakala pasu B tidak diletak baja. Hasil uji kaji selepas seminggu menunjukkan tumbuhan dalam pasu A dapat hidup subur, manakala tumbuhan dalam pasu B tidak dapat hidup subur atau layu.
Oleh itu, jelas menunjukkan tumbuhan juga memerlukan nutrien atau baja untuk pembesaran mereka. Macam mana murid-murid? Faham ke? Cikgu harap murid-murid jelas tentang penjelasan cikgu ini. Kita sudah sampai ke penghujung segmen. Segmen yang terakhir ialah segmen kuis. Dalam segmen ini, cikgu akan bertanya beberapa soalan untuk menguji kefahaman murid. Soalan 1. Nyatakan 3 kepentingan tumbuhan kepada manusia dan haiwan. Cikgu berikan masa selama 30 saat untuk murid-murid fikir dan nyatakan jawapan kamu. 30 saat bermula sekarang. Okey, masa sudah tamat. Mari sama-sama kita lihat jawapan untuk soalan 1. Kepentingan tumbuh-tumbuhan kepada manusia dan haiwan ialah membekalkan makanan, membekalkan udara untuk bernafas sebagai tempat tinggal kepada haiwan, sebagai sumber ubat-ubatan kepada manusia dan haiwan dan menyejukkan suhu bumi. Macam mana murid-murid? Betul jawapan kamu semua? Terbaik. Sekarang kita lihat soalan 2. Soalannya ialah, apakah 3 keperluan asas biji benih untuk bercambah? Cikgu berikan masa 30 saat untuk murid-murid fikir dan nyatakan jawapan kamu. Okey, masa telah tamat. Kita lihat jawapan yang sebenar. 3 keperluan asas biji benih untuk bercambah ialah pertama, air. Kedua, udara. Ketiga, suhu yang sesuai. Cikgu harap kali ini semua murid-murid menjawab dengan betul. Macam mana murid-murid? Jelas? Jadi, sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Am. Cikgu harap murid-murid lebih memahami dan jelas tentang topik tumbuhan. Selamat belajar murid-murid dan selamat maju jaya. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Bye-bye.